Masa mereka bina projek, memanglah mereka juga buat promosi di negara China untuk pembeli daripada China, beli rumah untuk pelaburan dan sebagainya. Tetapi bila kerajaan China mengenakan sekatan, tak boleh duit keluar semata-mata untuk beli property, maka sekarang ni saya percaya Forest City beralih dan meningkatkan promosi jualannya di serata dunia.